DIY project turbo murmur guna extractor standard buat pad U. U lagi lampu sikit. Ha ni. Turbo turbo VF 20. Ngam-ngam lah. Sini sangkut sikit. Tapi boleh pakai. Tinggal buat. Tinggal buat piping bawah masuk ke exhaust dengan minyak oisam. Dah try. Bus ada angin ada keluar. Rem dia hup keluar angin, keluar angin. Projek seterusnya saya akan upload video. Mudah je cari extractor standard, cari U, buat U ni pakai elbow elbow terus naik atas welding. Saya guna welding current dia. Selamat, terima kasih.